Okey, macam video sebelum ni, saya ada kongsikan pasal pengalaman macam mana menyelesaikan masalah membuatkan bisnes saya grow. Jadi hari ini saya nak kongsikan lagi ilmu khususnya untuk mereka yang dah buat bisnes lepas tu nak kembangkan perniagaan. So saya akan share ikut saya punya experience. Dan untuk yang belum buat bisnes nanti kau orang pergi tekan link dekat dekat pin di bawah ni. So ada satu video percuma untuk korang. Mudah-mudahan tahun ni korang boleh start bisnes. Nombor satu, matlamat untuk kembangkan bisnes. Saya tak tahu orang lain lah. Macam saya, kalau nak kembang, maksudnya nak duit lagi banyak. So memang selalunya macam tu lah. Tak ada orang nak grow bisnes sebab... Sebab semata-mata nak grow. Jadi, nombor satu, nak kembangkan bisnes, kita kena faham. Tujuan dia nak dapat duit lagi banyak. So dalam bab grow business ni saya ada pelbagai jenis angle. Nombor satu, kita kena realistik. Adakah perniagaan yang kita buat sekarang ni memang boleh dikembangkan? Sebab tak semua bisnes boleh grow. Sebab grow ni sama dengan perniagaan tu resourcesnya dari segi sistem dia, dari segi kebergantungan kepada manusianya. Nah, saya, saya bagi contoh kalau kau buat bisnes sengkak rahim untuk kau grow bisnes tu kau kena pakai ramai tukang sengkak rahim so adakah kau boleh mencari ramai tukang sengkak rahim ataupun boleh melahirkan ramai tukang sengkak rahim so contoh macam tu so apa yang saya belajar pasal bisnes ni realitinya tak semua bisnes boleh grow jadi bila kita faham matlamat nak grow tu adalah nak dapat duit banyak kalau bisnes yang kita buat sekarang ni memang tak boleh grow So kita teruskan buat supaya dia jadi salah satu sumber income. Dalam masa yang sama kita create bisnes lain yang boleh grow. Simple. Okey, kedua. Katakanlah nak grow, saya akan cuba share macam mana nak grow bisnes offline dan bisnes online. So katalah bisnes kedai fizikal. Nombor satu, kalau kita nak tambah cawangan, kita kena ada fund yang besar. Macam saya, kalau korang tengok video yang sebelum ni saya share, saya membuka cawangan tu sebab saya ada duit Duit daripada hasil jualan POMED Daripada bisnes yang pertama So, kalau kau nak grow bisnes Tapi kau tak ada duit, tak payah grow Okay? <laughs> ha, itu saya punya palak sapah, orang dia tak setuju Sebab ka, kalau kau nak grow, tapi kau tak ada duit Tak payah grow Maksudnya kau kena fokus naikkan jualan yang ada sekarang Sebab kalau kau force untuk grow juga dalam keadaan kau tak mampu, maka kau akan melibatkan pinjaman bank. So bila kau buat pinjaman bank untuk grow, ada banyak risiko yang bakal berlaku. Realitinya, minoriti je guna duit bank grow sukses. Sisi gelap dunia bisnes, ramai yang hidup makin miskin. Sebab bisnes dah tak ada, bisnes dah collapse. Tapi hutang bank masih banyak. So kau kena kira betul-betul. So kena ada fun. So untuk dapat fund ni ada macam-macam method. Pinjam bank. Kalau kau minat saya setakat ni semua bisnes saya grow ni saya tak pernah buat pinjaman bank bukan sebab saya tak nak, sebab saya memang ada duit. Sebab saya memang bisnes saya yang yang sedia ada memang boleh saya gunakan reinvest untuk buat duit lagi. Okey. So katakanlah kedai fizikal. Dia ada beberapa method nak grow kedai fizikal. Pertama menggunakan sistem franchise. Tapi franchise ni kita tak boleh suka-suka hati. Franchise ni kau tahu eh kita bagi orang lain buka perniagaan kita. Sebenarnya franchise ni dia tak boleh suka-suka hati. Kau kena ada lesen franchise dulu daripada KPDN HEP. Dan benda ni dikawal selia mengikut Akta Franchise 1998, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Maksudnya kau kena register dengan KPDN HEP ni dapatkan sijil franchise dulu selagi mana kau tak ada sijil franchise tu, kau tak boleh buka untuk orang lain membuka. Mana-mana individu yang buat benda ni tanpa ada sistem yang betul, sijil yang betul uh, hak eksklusif yang betul so boleh kena saman dan denda masalahnya kos untuk buat sistem franchise ni, dia boleh capai sampai RM100,000 campur semualah dengan konsultansi dengan nak create uh, SOP dan sebagainya So dia banyak kos tu franchise. Tapi kalau kau memang start business dengan fund puluh juta, no problem, easy. Tapi kalau kau usahawan kecil, kau nak grow, nak buat franchise, baik kau fokus apa yang ada sekarang. Okay, berbalik kepada konsep kita nak grow ni sebab nak duit banyak. Kalau bisnes sekarang ni nak grow susah, fokus je set up bisnes lain yang senang grow. Simple. Itu itu mindset businessman. Ramai orang otak dia nero. Dia nampak kat bisnes dia tu je. So sehinggalah dia tak perasan matlamat dia nak grow ni nak dapat duit banyak je. Kalau dia nak grow benda sedia ada dan susah sampai nak buat pun tak ada untuk apa grow. So faham eh tu pasal siapa dia. Kedua kau boleh guna sistem licensing. Licensing ni maksudnya kau bagi hak orang lain untuk menggunakan jenama perniagaan kau. Okey, so licensing ni dia kawal selia dia pakai kontrak pakai agreement yang kau boleh hire lawyer. Cuma sebelum kau buat licensing ni jenama kau mesti dah ada hak eksklusif daripada perbadanan hak intelek, my IPO. Kalau tak ada tak boleh lah. Contoh, katakanlah Rosli Tembikai. Kalau kau tak ada hak eksklusif kau bagi orang lain, tiba-tiba semua orang nak buka Rosli Tembikai, kau tak boleh halang sebab kau tak ada hak eksklusif. So, mesti kena ada hak eksklusif daripada perbandaran harta intelek. Seterusnya, kau boleh grow bisnes menggunakan investor ataupun pelabur. Cuma kebanyakan pelabur investor ni dia hanya nak invest dekat bisnes yang memang dah make money. Sebab investor ni orang yang ada duit nak jadikan duit dia duit lagi. Kalau kau baru nak start bisnes, belum buat lagi, tak ada orang nak invest. Mungkin Pak Long kau, Pak Ngah, Pak Andak pun tak nak invest kat kau. So, kau kena mindset kau adalah kau nak grow bisnes ni mesti kau nak kau nak cari investor mestilah bisnes yang kau nak grow. Okey, bukan kau baru nak start. Sebab adalah orang-orang yang mungkin duit dah tak tahu nak buat apa dia bagi kau sebab kesian adalah tapi hakikatnya tak ada orang nak nak invest duit dekat bisnes yang belum start. Lepas tu bila kau dah ada start ada investor, Maka kau dah tak boleh ada freedom macam dulu. Dulu kau buat bisnes ni suka tinggal je lah. Kau nak keluarkan duit, kau nak enjoy ke apa-apa. So by the time kau dah ada investor, semua kau punya perbelanjaan bisnes kau mestilah ada report. So kau dah tak ada freedom. Jadi kau kena tahu bila kau nak grow ni kau nak guna strategi yang mana. Tak ada betul, tak ada salah. Yang penting kau faham. So macam saya grow dulu. Pertama sebab ada saya ada duit. Kedua, sebab nak solve problem, kalau kau tengok video sebelum, nak solve problem pekerja-pekerja ni yang nak kerja tapi tak ada tempat kerja. Lepas tu dengan pelajar-pelajar dekat Walter College yang mana dah habis belajar, tak ada tempat praktikal. So, sebab tu grow. Dia buy product, tercipta banyak aliran tunai. So, sale makin naik. Jadi, pala sapah dia adalah kalau bisnes kau sekarang ni memang sebenarnya tak boleh grow, tak payah grow bisnes tu. So, create je bisnes lain. So itu benar-benar bisnes fizikal. Kemudian standard lah. Bila kau nak nak grow, kau kena ada team. Kau kena ada main power yang cukup. Kau kena strukturkan bisnes kau dengan ada organisasi. Macam saya buat dulu, setiap branch ada branch manager. So setiap lima branch ada area manager. Setiap sepuluh branch, area manager kena report dekat general manager. So saya bangunkan organisasi. So, yang bab-bab organisasi ni nanti saya akan launching satu benda sebab saya tengok ramai orang bila buat bisnes dia dia susah nak keluar daripada bisnes tu. Dia still attached. So nanti kau tengok link kat bawah kalau ada founder bundle kau orang tekan kat situ masuk waiting list dulu. So saya nak share macam mana step by step apa yang saya buat. Sebab hari ni saya boleh pagi-pagi naik kuda, pergi gym. Ada masa lapang boleh buat live, boleh buat video sebab saya tidak attach kepada operation business. So tengok oranglah guys, buat bisnes ni dia tak ada betul tak ada salah. Kalau kau memang nak kerja dalam company kau sendiri, maka okey untuk kau. Tapi kalau kau dah bekerja dalam syarikat kau sendiri, income kau terhad, kau tak boleh buat benda lain. Bisnes kau tak boleh run tanpa kau, maka mungkin kau rasa nak keluar daripada bisnes. Tapi Kena belajarlah benda ni. So saya pun dulu tak faham. So lepas tu saya access ramai orang yang ada experience. Lepas tu daripada situ saya start faham. Kalau tak kita masih bekerja dalam perniagaan kita sedihlah. So okey seterusnya nak grow business online. Katakanlah kau jual produk. Salah satu method sekarang paling mudah kau launching produk dekat internet. Kalau sekarang ni paling banyak attention dekat TikTok, TikTok Shop dan kau buka untuk affiliate. So macam saya pernah share the art of leverage gunakan usaha yang sikit untuk dapat hasil yang berganda so sekarang ni semua orang berebut nak jadi affiliate kalau zaman saya meniaga dulu nak recruit agent ni separuh mampus lepas tu kita tak ada sistem yang proper nak manage ni semua memang stres dan letih tapi sekarang ni kalau kau launching produk dekat internet ke online kau boleh leverage guna sistem affiliate buka untuk orang lain jadi affiliate tapi produk kau kena bagus ataupun kau ni adalah kena jadi orang yang meyakinkan. So itu antara online simple. Lepas tu nak grow kalau pakai online perhebatkan lagi strategi marketing. Sebab tu kalau bab online ni saya nampak salah satu advantage adalah kalau kau bina personal branding. Sebab kalau kau tak ada personal branding, maka kau kena kau kena guna personal branding orang lain yang mana kau kena bayar influencer bayar content creator dan kau mungkin kena buat kempen ads selama setahun dengan kos juta-juta. Tapi kalau kau start develop audience kau sendiri, maka bila kau nak launching produk, kau dah jimat kos banyak kat situ. So ada orang dia tak setuju buat personal branding ni, tapi tak ada siapa yang boleh menafikan antara orang yang ada personal branding dengan tidak bila dia launching bisnes, yang ada personal branding lebih banyak dapat peluang. Okey. So, itulah antara apa yang saya faham macam nak grow business. Tapi matlamat grow business ni adalah untuk buat duit lagi banyak supaya kita hidup lagi bebas. Kalau kita grow business, hidup makin sibuk dan makin tak bebas dan makin tak kaya, maka something wrong somewhere. Okay, so saya harap apa yang saya share ni dapat uh, seber sedikit bantu korang mungkin yang tengah nak grow business ataupun mungkin tengah nak buat bisnes tapi tak tahu macam mana yang mana yang baru nak buat bisnes kalau kau tak ada modal, tak ada idea cadangan saya, berdasarkan pengalaman saya kau start bina audience kat media sosial dulu sebab bina audience free sambil-sambil kau kerja, kau ada, dah ada income mungkin kau dah ada bisnes, kau dah ada income so kau bina audience kat media sosial ni free kalau kau publish apa-apa content, paling teruk pun view tak banyak je, nothing to lose so bila kau dah ada audience bila kau nak launching produk atau nanti kau dah ada duit ataupun kau tak ada duit tapi kau boleh gunakan audience kau ni untuk kau launching ebook ke untuk kau launching ataupun kau jadi affiliate ke so kau dah tak boleh kumpul duit so tapi kalau kau ada fund besar ataupun kau dah kumpul kau nak start launching produk kau terus ada audience okey ini bisnes zaman moden guys kalau saya tengok Bisnes zaman tradisional, kita kena set up produk, buat kedai, Lepas tu baru cari customer. Kos dia tinggi. Sebab tu dulu hanya orang kaya je boleh berjaya dalam bisnes. So bila datang internet, internet ni telah merubah landscape perniagaan. Siapa ada audience, dia boleh jual apa saja ke audience dia. So sebab tu kita tengok fenomena ramai self made millionaire yang menggunakan internet sebab so, dia ada audience. So kita hidup dalam attention economy. Siapa ada attention, siapa pegang attention, dia pegang duit, dia pegang power. Kemudian, sesiapa yang nak baca lebih banyak, so saya ditulis buku tau. Tapi buku ni saya tulis masa perjalanan saya buka 30 branch dulu. So boleh tekan link kat bawah, cuma tak ada buku fizikal. Dia e-book. Tekan link kat bawah, boleh terus baca. Dalam ni ada pasal bina team, SOP, apa-apa yang saya pernah buat lah dulu. So saya start direct selling, Keluar daripada direct selling, bina team sales. Keluar daripada team sales, uh, buat kedai fizikal daripada satu sampai 30 branch. Lepas tu buka pusat kemahiran Walter College. Lepas tu develop saya punya portfolio dekat online. Uh, develop produk-produk digital dekat online. So, apa yang saya dah buat tu saya share dalam ni. Kemudian jangan lupa guys, yang ni penting. Tekan link kat bawah. Ada video free untuk sesiapa yang dah cuba macam-macam tapi masih stuck. Dalam tu saya explain dengan mendalam kenapa ramai orang dah kerja keras, dah buat bisnes tapi hidup masih stuck. Adakah tak di ataupun dia sebenarnya tak berapa faham banyak perkara. Kedua, link ebook ni ada kat bawah. Semoga bermanfaat. Yang mana belum subscribe, tekan button subscribe di atas. Kita jumpa di video seterusnya. Nyak balunya.